Yeah, assalamualaikum. Hello guys. So today I want to unboxing new washing machine from Shopee, and we want to make a feedback how they looks. So stay tuned guys. How the looks of the new washing machine. Sini dia ada untuk bagi softnya, liquid detergent and powder detergent. And here kalau tak rosak. Okey Okey dah. Start. Barang tak ada. Test. So kita nak start test. Kita dah tekan power. And now kita masukkan baju. Test sama ada dia berfungsi atau tak. And then Tak dia. kita start. Macam biasa. Look at that. Wow. Look at that. Tekanan air. Look at that. Okay. Air. Dia nampak air yang kuat. Jadi tak kuat kan. Okay. Ni abah tekan, dah tekan water level Tak. Tak. Dia dah auto dah. Oh, okay. So, dia dah auto sendiri standard. Water level dia kat sini. Low lah apa? Low lah. Ya, ni untuk Dia auto ni. ni 50 Masa, 54 minit kan? Oh lama. Oh. Okay. So, start. Okay. So, kita pergi start masuk direct. Tak guna pembahagian liquid detergent. Okey. Okay dah. Ada. Okay, this is new washing machine. Okay, dia punya jenama from Sharp brand, and dia boleh menampung sebanyak 15 kg baju. And dekat sini dia punya ada button on off, and ada button start pause. And Basuh. bila korang tekan start je, dia akan terus automatic dekat bahagian water level ni dia dah tentukan, and bahagian program pun dia dah tentukan bahagian standard. Korang boleh pilih nak bahagian standard, heavy, gentle ataupun quick wash, boleh pilih. So sekarang kita tengah test sama ada dia berfungsi atau tidak. And bahagian atas ni dia ada caution, dia amaran. Dia ada bagi simbol-simbol amaran kat sini, pemberitahuan kat sini. So korang boleh baca. And dekat sini dia ada bagi tahu, okay, this for 2 years warranty for general, and 3 years warranty for control panel, and 10 years warranty for motor. Sebab yelah mesin basuh kan ada motor dia sendiri kan. And dekat sini dia ada 3 star off. Kira macam kalau lebih banyak bintang, dia lebih jimat tenaga. Okay, kat sini kita boleh tengok lah. Okay, so very good. Harga untuk 1000 lebih dapat menampung 15 kg baju ni memang sangat berpatutan. Sebelum ni kita orang punya mesin basuh dia 12 kg, harga dia pun 1000 lebih, 1200 gitu, tapi dia dapat menampung 12 kg. So kira yang ni lebih berpatutan. And bahagian tepi belah kanan ni dia ada tube. Dia ada tube
apa tu nama tube air, saluran air ni. Okay, bahagian belakang ni, bahagian belakang ni kita boleh pasang saluran air. Okay, tengok saluran air tu. Terus direct ke tandas. Okay, kalau kita tengok ni kan macam panjang kan sebenarnya. Dia pendek. And alhamdulillah ayah dia beli apa tu saluran air ni kan. So alhamdulillah masalah selesai. So and dekat sini memang ni from Shopee, and thank you very much Shopee untuk hantar mesin basuh ni. Sepanjang hari memang bagus, dalam 4-5 hari gitu, standard lah. Okay, so semua okay, good. Thank you, goodbye, see you in the next video.